الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير صدق الله العظيم. Assalamualaikum sidang penonton 30 hari 30 ayat di mana juga anda berada. Selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Kita sudah menghampiri minggu kedua dalam Ramadan Al-Mubarak ini dalam melaksanakan ibadah puasa. Masih lagi bersama dengan Habib Ali Zainal Abidin Hamid untuk kita meneliti memahami surah Al-Mulk. Semalam sedikit recap, Allah menjelaskan betapa rinci dan detailnya pengetahuan Allah. Kerana Allah lah pencipta kita, sebagai ingatan kepada mereka yang cuba membuat makar dan senyap-senyap ingin menghina Nabi ataupun membuat perancangan jahat pada Nabi. Jadi ayat seterusnya, Bib. 16, 17, 18 insya-Allah. Kalau ada kesempatan ayat ke-19. Jadi silakan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Pada ayat ini Allah masih menampakkan maharajanya Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan makhluk-makhluk yang penuh dengan keajaiban. Di antaranya adalah menciptakan bumi. Pada ayat yang sebelumnya ketika dibahaskan berkenaan dengan dialah Allah yang menciptakan bumi dhalulan. Dhalulan, bumi ini tidak memberontak oleh mereka yang hidup di atas muka bumi. Walaupun manusia ini dicipta daripada tanah. Ya kan? Jadi manusia ini sebahagian daripada bumi. Bumi ini luas. Walau bagaimanapun juga, bumi ini ikut takluk tunduk apa yang manusia buat. Ya. Nak tanam, nak bangun bangunan, nak menggali, dia tidak memberontak. Dhalulan. Jadi bumi itu patuh, tidak melawan. Famshu fi manakibiha. Wahai manusia, kamu jalanlah di atas muka bumi ini yang begitu luas, yang tidak memberontak, yang menerima kehadiran kamu. Namun wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Makanlah apa saja yang ada di atas muka bumi ini sebagai rezeki dari Allah. Namun ingat, wa ilaihin nusyur, Allah tempat kembali. Kamu jangan menyangka kebebasan kamu di atas muka bumi boleh berbuat apa saja. Kamu tidak akan kembali dan diperhitungkan oleh Allah. Kamu jangan menyangka kamu memanfaatkan isi bumi. Kamu tidak akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Wa ilaihin nusyur. Kamu akan kembali kepada Allah dan akan dipertanggungjawabkan apa saja yang kamu lakukan di atas muka bumi. Ayat ini berbicara tentang bahwasanya rezeki kita diperintahkan untuk mencari, namun kita diperintahkan untuk bersyukur dengan rezeki karena kita akan dipertanggungjawabkan oleh Allah akan rezeki yang kita cari. Aamintum man fis samai ay yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Adakah kamu merasa aman daripada hukuman yang Allah boleh jatuhkan kepada kamu daripada langit dengan kamu ditelan bumi? Yani, jangan menyangka hidup di bumi berbuat kezaliman lalu tidak ada hukuman dan balasan yang boleh dijatuhkan. Anytime boleh. Hanya untuk umat Nabi Muhammad tidak disegerakan hukuman ditunda, sebab itu permintaan Nabi Muhammad untuk tidak berlaku hukuman secara menyeluruh, tapi hukuman secara individu boleh berlaku. Berapa ramai orang yang zalim kemudian diambil penglihatannya atau diambil kesehatannya sehingga macam-macam musibah yang menimpa kepada orang itu di dunia. Kisah Fir'aun. Kisah Fir'aun. Kisah Nabi-Nabi yang sebelum. Betul. Aamintum man fis samai ay yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Yani, adakah kamu merasa aman daripada hukuman? Di sini ayat mengingatkan kepada kita setiap seseorang itu bila ingin melakukan kejahatan dan maksiat, ingat mungkin saja saat berbuat maksiat itu
azab Allah akan turun kepadanya. Mungkin saja nyawa akan diambil saat ia bermaksiat sehingga dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah wal iyadu billah. Kemudian diteruskan, aamintum, 2 kali disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Aamintum man fis sama'i ay yursila 'alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa nadhir. Adakah kamu merasa aman daripada turunnya azab dari Allah, adanya batu angin yang dahsyat yang kamu kalau kena azab kamu akan tahu betapa dahsyatnya azabnya Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Ini ancaman dan peringatan dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang ingin melakukan maksiat kepada Allah atau perbuatan yang zalim. Alhamdulillah, saya rasa kita telah dijelaskan bagaimana 2 kali amintum tentang jangan seronok sangat, jangan gembira sangat, jangan rasa takabur. Ini ayat tadi, bila ayat tentang tazallul, saya ada ingatan daripada seorang rakan saya. Kita manusia ni kena tawaduk, jangan takabur, apatah lagi tazallul. Tapi ini satu perkara bahawa bumi ini tazallul. Dia patuh dengan tunduk sebagai hambanya, tak melawan walaupun kita dijadikan daripada tanah puncanya. Tapi jangan gembira, jangan lupa diri kerana Allah boleh menurunkan bala ataupun bencana dan juga azab kepada siapa juga di bumi, kalau tidak pun nanti di akhirat nanti. Terima kasih Habib Ali Zainal Abidin. Kita dah habiskan ayat 16, 17 dan sampai 18 ataupun esok 18, 19 dan ayat seterusnya. Teruskan bersama 30 hari 30 ayat esok. Masih dalam surah Al-Mulk. Semoga anda terus memahami, mendalami dan Al-Quran dalam jiwa dan hati anda. Terima kasih. Jumpa lagi esok.